Ini okey, ini minyak brek. Minyak brek. Ha. Yang ini okey. Dipstick. Okey, untuk minyak enjin. Okey, cek minyak enjin. Okey. Lepas tu air terbagi pada ni tangki air wiper. Okey. Ini tangki sepanel air radiator. Ini tangki air radiator. Okey. Okey. Lepas tu lepas WD. D damage kerosakan pada bahagian enjin ada tak? Okey, tak ada. Tak ada. Okey, semua dalam keadaan baik. Lepas tu E electric, iaitu bateri dalam keadaan baik. Wire tak putus. Okey. Okey, dia punya clip jadi ketat. Okey. Lepas tu R. R iaitu rubber hose dia. Hose. Dalam keadaan baik. Okey. Tak merekah. Tak bocor. Okey, lepas tu last sekali tali sawat. Tali sawat. Okey. Okey, dalam keadaan baik.